Pukul berapa awak nak mandi? Pukul berapa awak nak mandi? Kakak angkat Mia tu? Tak, kakak. Kakak. Mia angkat darah. Gila-gila. Masih tak pakai ni ke? Maya Lia. Kalau goreng tak masuk. Masih jangan ambil kulit dia. First time balik kampung dengan Bejo dekat Narati ni. Kat Nara. Jumpa kakak ipar saya yang paling sulung. Best gila makanan kat sini. Seriously, I'm so thankful. Ada banyak kampung. Kelantan, Sarawak, Thailand. Best. Best sangat experience. What is that? Good job, Daddy. This is the result of your hard work. Taklah hard work sangat ni. Taklah hard work sangat ni. Kena Daddy. Kita dah sampai Kelantan. Sampai Kelantan dah. Inilah kampung Umi nombor 2. Tadi baru balik Narati, kampung Tok Ma. Ni sampai lagi kat Kelantan. Wah, syuka ke? Sayangnya. Syuka balik Kelantan. Makan macam-macam. Ih, sayang. Makan nasi ulam. Okey, Umar saya ni. Sibuk sedut kecah. Oh, tak lah. Lagi pisau pula, pecah pula air ni. Ni cikgu ni mati sama ni. Pengetua sila tengok ni. Ni. Cikgu, cikgu Marini Ridwana. Tiap-tiap minggu dia balik. Ha, tengok ni. Ha. Cikgu pecah sini jadi ni. Balik Kelantan makan pacu gua. Dekat Wakaf Baru. Nama apa dah kedai ni? Cita Rasa Wani. Cita Rasa Wani. Ha, boleh mari makan sini. Oh, oh. Set tak berhenti lagi makan ni. Ha. Oh. Eh, dia pun depan tu ada apa? Apa dia ni? Oh. Tumpat soton. Ini apa? Tumpat soton. Tumpat soton. Dah lagi apa nak pandang. Pandang-pandang. Kau pun. Rumah ni. Ini tepi-tepi rumah ni. Kita menjauhi segala larangan Allah. Di samping kita menyesal ke taklah.